Alah, kita nak tengok kat depan dia pusing. Pergi depan, pergi depan. Abi, alau situ bagi dia pusing kat saya, Abi. Baik-baik, tai. Abi, halau, Abi. Suruh pusing ke sini. Okey. Okey. Jangan bergerak, jangan bergerak. Jangan bergerak, Insyirah. Jangan bergerak. Jangan bergerak. Don't move. Jangan bergerak lah, Insyirah. Nanti. Ni jantan. Awak jangan bergerak, bukan dia. Awak tu jangan bergerak. Abi gerak, Abi, bagi dia pusing sini. Nanti dia ni. Dia menyerang juga ni. Menyerang, tak takut langsung.